Ada satu kumpulan wanita berpakaian hitam naik atas pentas dan peluk Adilah tau. Dia peluk Adilah dengan bahasa yang kami tak faham. Dia buat macam ni, China. Hello, Assalamualaikum, saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. InsyaAllah saya akan sambung sedikit cerita daripada episod yang lepas. Bagi siapa yang belum tengok lagi, boleh tengok di sini. Okey, cerita yang lepas. Dan hari ini saya nak sambung macam mana yang sebelum ni Imam tak datang dan VVIP pun tak datang waktu kami nak mulakan flag off, dan apa yang kami buat selepas tu. Okey, tapi sebelum tu saya nak umumkan satu berita gembira untuk anda yang belum dapatkan lagi buku Ustazah Basikal ni. Sebab saya dapat banyak feedback daripada sahabat-sahabat kita lah, daripada anda semua yang mengatakan harga RM79 ni sangat mahal. Memanglah mahal, buku ni sangat tebal dan dia full color, kualiti dia memang macam majalah, dan orang yang dapatkan buku ni memang dia sangat berpuas hati dengan kualiti lah. 79 adalah harga yang sangat berbaloi. Tapi ni khas untuk viewers yang follow YouTube Ahmad BMI ni. Saya nak bagi harga khas untuk anda. Saya nak less, potong RM20 untuk anda. Jadi harga berapa? 79 tolak 20 jadi 59 sahaja. Tapi dengan syarat, banyak sangat tapi dia ni. RM59 ni hanya 100 naskah sahaja, dan saya akan buka pada 26 hari bulan hanya 4 jam sahaja. So kalau you all nak saya remind pada tarikh yang saya nak buka tu, saya letakkan link dekat bawah. Letakkan you all punya nama, email dengan nombor telefon supaya saya dapat remind you all 1 jam sebelum tarikh ataupun masa yang saya akan buka. Okay, so ini adalah khas sempena bulan Merdeka, hanya 100 sahaja. Dan satu lagi berita gembira, untuk 30 orang pembeli yang pertama pada 26 hari bulan, saya buka pukul 10 sampai pukul 2 petang, saya akan hadiahkan satu lanyard premium travel anti sesat untuk 30 pembeli yang pertama. Okay, so jom kita sambung cerita kita. So waktu pagi tu saya datang, saya sampai ke Masjid Negara. Saya tengok Amirul dah sampai dulu dah. Dia memang stres dah, muka serabut kan, sebab VIP tak datang. So saya tanya, so macam mana ni Mirul, kita tak ada VIP ni, nak proceed juga ke? Of course memang proceed lah, sebab benda dah siap kan. Memang kemah semua dah siap, banner, banting, dan tim dia pun dah ada, dan media pun kita dah panggil. Amirul cakap, okey lah, pilihan terakhir kita adalah kita invite penasihat kita lah. So kami ni ada penasihat. Kami ada 2 orang penasihat, iaitu Datuk Wan Muhammad, bekas pengarah JAKIM, dan Ustaz Ghafur. Ustaz Ghafur ni wakil, dan dia adalah seorang ustaz lah, dan dia merupakan penasihat. Dan Amirul cakap, tak apalah, kita suruh Datuk Wan Muhammad lah yang flag off kan kita. Dan saya cakap okey lah, macam tu proceed. Dan kami pun pergilah solat Jumaat. Waktu tu hari Jumaat, dan kami solat Jumaat. So bila dah waktu solat Jumaat, memang rasa macam kosong, tak tahu apa benda yang nak jadi, apa yang nak berlaku pada hari ni kan. Sebab apa yang kami rancang sebelum ni semuanya tak mengikut perancangan. Dan waktu tu memang sangat berdoa lah, ya Allah, apa yang kau nak tunjuk sebenarnya ni, tunjukkanlah kan. Dan waktu tu saya pun bila dah habis solat tu, dah keluar daripada solat Jumaat waktu tu, Amirul terus cakap, Mat, kau tahu tak, VVIP semua datang. Saya pun macam, VVIP datang? Kata ada meeting dekat Putrajaya. Diorang kata semua meeting dekat Putrajaya cancel, dan diorang semua datang kita punya flag off. Dan saya cakap, Alhamdulillah, syukur. Sebab benda ni kita macam, dah lah kita waktu tengah stres, dan bila kita dah minta pada Allah, dan mereka semua sepatutnya pergi ke Putrajaya, semua datang ke Masjid Negara, solat di Masjid Negara, dan hadiri kami punya flag off. Dan kami pun Alhamdulillah sangat bersyukur pada waktu tu. Dr. Yusri pun semua datang. Kami pun proceed macam biasa. Dan Amirul kata, pergi siap-siap, nanti saya akan panggil awak naik ke pentas. Dan waktu tu kami pun mulakan majlis. Dimulakan dengan bacaan doa oleh Ustaz Ghafur. Dan masa tu Amirul jadi MC, dan Amirul memanggil Dr. Yusri untuk buat penyerahan flag off, penyerahan jalur gemilang kepada kami di atas basikal. So Dr. Yusri pun sampaikan sedikit ucapan semua dekat atas tu, dan buat penyerahan jalur gemilang kepada kami, yang menandakan kami dah mula flag off, kami dah mula bergerak untuk nak ke Mekah. Alhamdulillah. Dan kami diberi peluang untuk menyampaikan sepatah dua kata lah dekat atas pentas. So saya pun bercakap dekat atas pentas tu dengan audiens yang saya anggarkan dalam 200 orang. Waktu tu pun Adilah pun cakap lah, tanpa
kami sedari, kami pun sebab waktu kami bercakap tu. Dan bila dah habis bercakap tu, tiba-tiba ada satu kumpulan wanita berpakaian hitam naik atas pentas dan peluk Adilah tau. Dia peluk Adilah dengan bahasa yang kami tak faham. Dengar macam bunyi bahasa Cina sikit lah. Dan mereka pun mata sepet. Kami rasa dia daripada negara China lah. Dan kami tak tahu apa yang dia nak. Dan dia buat macam ni, China doa. So maksudnya dia nak minta kami pergi ke Mekah, doakan untuk negara China yang mungkinlah mereka ni ditindas di sana. Dan waktu tu dia ada travel guide dia yang beritahu, yang translate pada kami lah. Dan kami pun ucap insyaAllah. Dan dah reda semua, kami pun mulakan flag off kami. Kami pun nak mulakan kayuhan. Amirul cakap, okey, kau dah boleh ready lah untuk kayuhan pertama. Bila nak turun tu, waktu tu Amirul azan. Dan waktu tu memang suasana dia memang, macam mana nak cakap, sangat sebab lah. Memang bulu-rumah saya cerita. Momen tu, waktu Amirul azan tu, saya dah nampak Mekah dah kat depan. Dia jadi sebab apa tahu? Sebab seolah-olah kita sahut seruan pencipta kita untuk pergi ke rumahnya dengan naik basikal. Benda tu macam, ya Allah, rasa sebab. Kami pun turun daripada stage. Waktu tu saya pakai cermin mata hitam tau. So memang menangis tu orang tak nampak. Muka senyum tapi air mata meleleh. Dan waktu tu bila dah turun, kami terus cari family, terus cari Umi, terus cari Abi kan. Peluk sepuas-puasnya. Seolah-olah macam kami ni pergi tak kembali. Macam tu lah. Momen tu memang sangat sedih lah, sangat sebab. Dia bukanlah sedih tapi dia gembira dan sebab. Waktu tu lah Umi bagi pesanan yang tak akhir kan. Dan Abi bagi pesanan tak akhir. Salam mak abah. Mak abah pun dah meleleh air mata kan. Dan waktu tu pun media pun ada. Media pun rakam momen-momen tu. Alhamdulillah lah, memang lega dapat meluahkan semua benda. Nak nangis lah waktu tu kan. Dan tiba-tiba kami daripada jauh kami nampak Dr. Zul, Mufti Wilayah pada waktu tu, dan sekarang ni dah jadi Menteri Agama. Kami terkejut lah sebab kami tak sangka boleh datang majlis kami kan. Sebab dia pun terlibat juga meeting dekat Putrajaya masa tu. Kami terus minta Dr. Zul untuk bacakan doa. Dan Alhamdulillah, dan Dr. Zul bacakan doa, lagilah sebab dia baca doa waktu tu. Kami sangat-sangat terharu lah sebab dapat support daripada Mufti Wilayah. Selepas 2 tahun mendirikan rumah tangga, sepasang suami isteri yang berkongsi minat sama nekat mencabar keupayaan mereka melakukan ekspedisi berbasikal kembara memburu hikmah dari Malaysia ke Makkah. Misi kayuhan lebih 12,000 km itu bakal melalui 13 buah negara dalam tempoh 9 hingga 12 bulan perjalanan. Laporan wartawan Syahril Sarapudin. Tanggal 8 April 2016 bersamaan 1 Rejab 1436 Hijrah, pasangan suami isteri Ahmad Muhammad Isa 28 tahun dan Nur Adilah Muhammad Safi'i 29 tahun memulakan kayuhan pertama bermula dari Masjid Negara Kuala Lumpur. Berbekalkan semangat yang tinggi, mereka berdua diiringi 3 kru dari Aulia Films yang akan merakam pergerakan dan aktiviti sepanjang setahun mereka berkelana menuju ke Mekah. Kami bergabung joint venture dengan MyCare untuk mencari link untuk MyCare salurkan sumbangan kepada orang-orang yang memerlukan. Kemudian yang kedua, kami geotag masjid-masjid sepanjang perjalanan kami. Kemudian community service, kemudian menyebarkan untuk mesej keamanan. Memang pernah mempunyai impian cita-cita untuk mengembara ke seluruh dunia juga sebenarnya, dan kekuatan sebenarnya mendapat sokongan daripada family dan keyakinan lah dapat menjadikan misi ini insyaAllah. Sebagai persediaan, mereka sebelum ini pernah berkayuh dari Perlis ke Kuala Terengganu dengan mengambil masa 8 hari selain pernah mengembara ke Indonesia dengan berbasikal. Ahmad dan Nur Adilah juga sudah biasa berbasikal ke tempat kerja sejauh 22 km sehari. Ibu bapa mana yang tidak risau keselamatan anak, apatah lagi mereka akan berada setahun di perantauan. Tak boleh buat apa-apa, saya serahkan itulah kepada suaminya untuk menjaga anak saya. Tak ada apa-apa bimbang lah, pasal saya pun pernah pergi jauh juga. Kami beri dia beberapa syarat lah untuk dia keluar. Jadi salah satu daripada syarat dia adalah untuk dia kahwin dahulu. Dan bila kahwin, perbincangan antara mereka decide untuk nak pergi ke Mekah dahulu sebelum pergi ke tempat-tempat lain. Jadi itu latar belakang lah macam mana sebelum tercetus nak pergi ke Mekah.
Hadir sama pada majlis pelepasan petang tadi ialah Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri yang dipertuai Yadim Dr. Yusri Muhammad serta ahli keluarga. Kembara memburu hikmah Malaysia Mekah. Suatu misi yang pastinya syarat dengan nilai murni dan pastinya kita doakan dua anak muda dari Malaysia ini, pasangan suami isteri ini yang mana mereka berlepas pada hari ini 8 April 2016 dan dijangka tiba ke Mekah pada 8 April 2017. 12 bulan, 1 tahun masanya. Kita doakan yang terbaik untuk mereka berdua. Saya Syarif Sarafuddin melaporkan untuk TV1. Alhamdulillah, bersyukur sangat-sangat. Dr. Zul dah doakan, kami pun mulakanlah kayuhan. Kami mulakan kayuhan dan Amirul pun dengan tim dia pun dah pakai drone, dah shoot semua untuk kami mula bertolak. Dan kami pun mulakan kayuhan tinggalkan Masjid Negara. Bukan untuk ke Mekah, tapi kami nak balik rumah. Sebab waktu tu kami pun belum betul-betul sihat. Kami pun tak cukup fit lagi untuk nak bergerak dan dalam beg kami pun bantal. Basikal tu mokap. So kami memang plan nak balik rumah pun. Kami belum lagi nak bertolak. Tu betul-betul kami dah cukup rehat, kami dah cukup sihat, kami akan mula bertolak lah. Dan waktu tu memang dah plan dengan Abi untuk pick up kami kat tengah jalan. Maksudnya basikal kami masukkan kat dalam van dan kami balik ke rumah lah. Dan kami pun kayuh. Agak-agak dah rasa macam dah jauh daripada Masjid Negara tu. Abi pun berhenti dekat tepi jalan dan kami pun nak load basikal lah kat dalam van tu. Nak masukkan dalam van tu, ada wartawan NTV7 datang nak temu ramah pada waktu tu. Sebab dia tertinggal. Waktu dia dah sampai dekat Masjid Negara tu, kami dah tak ada. So dia kejar kami sampai dekat tepi jalan tu. Dan waktu tu kami tengah load. Uish, cakap macam mana aku nak interview ni kan. Kantoi ni. Kantoi basikal bawa masuk dalam van. Tapi kami jelaskan lah, kami explain pada wartawan yang sebenarnya kami ni tak berapa nasihat. So harapnya dia tak masuk lah dalam berita yang kami sebenarnya tak pergi ke Mekah lagi pada waktu tu kan. Dan Alhamdulillah dia pun interview apa objektif dan apa benda sebab kami nak pergi ke Mekah dengan basikal. Dan kami cerita pada waktu tu dan Alhamdulillah kami terus balik ke rumah. Itulah sedikit sebanyak cerita selepas flag off tu. Dan pada waktu selepas flag off tu, apa yang kami nak buat. Dan saya pun bincang lah dengan Amirul pada waktu tu. Kita balik ni, kita teruskan settlekan visa, kita settlekan duit pada waktu tu. Dan Amirul cakap kita dah tak ada dana ni, so terpulanglah masing-masing nak cari dana macam mana. Amirul dengan tim dia cari dana dia sendiri. Saya dengan Adilah cari dana sendiri. Dah pilihan terakhir. Dah tak tahu nak buat apa dah. Memang sponsor tu dah kira gagal. Dan waktu tu saya nekat, saya jual kereta kancil saya. Kereta kesayangan saya lah. Kereta pertama saya, kereta kancil tau. Saya jual pada Abi lah. Jual pada Abi waktu tu. Kereta tu saya jual RM5,000. Dan Alhamdulillah kami dah ada RM5,000. Dan pada waktu tu saya pun jumpa juga dengan sifu-sifu saya yang traveller kan. Saya jumpa Wak dengan Kak Ija, Iti, Zaharis dengan macam-macam traveller lagi lah. Minta nasihat lah macam mana ni, kami tak ada sponsor, macam mana kami nak gerak pergi ke Mekah. Dan saya teringat dengan satu pesan daripada sahabat saya merangkap sifu saya lah, Zaharis Kuzaimah, yang dia punya program adalah dengan basikal aku menjelajah dekat Al-Hijrah tu kan. Saya teringat satulah kata-kata dia, Mat, kau dah berusaha ni lama tapi kau tak dapat apa benda yang kau nak tu. Kau gerak je dengan apa yang kau ada. InsyaAllah dalam perjalanan tu Allah tolong. Dan waktu tu saya fikir, okey, saya cakap dia dah buktikan yang dia keluar, dia kata dengan sehelai sepinggang, dengan apa yang ada atas basikal dia je. Dia pun tak ada duit yang banyak waktu dia keluar. Dan kita nampak dia dah sukses sekarang. Dia dah ada rancangan TV dia sendiri. Dah season ke berapa dah? Season ke-5 dah rasanya. So dia sukses kat situ. So saya nampak, okey, kita pun keluar je lah dengan apa yang ada. So dengan RM5,000 yang ada tu, sebenarnya nak settlekan hutang-hutang semua, endingnya tinggal berapa kerat je dekat dalam tu. Dan kami pun nekat untuk nak teruskan Dan masa tu jumpa dengan Umi Abi, minta pesanan yang tak akhir, nasihat yang tak akhir. Jumpa Mak Abah, nasihat yang tak akhir. Dan nasihat dia memang sangat berguna yang kami gunakan sepanjang perjalanan. Nasihat yang sangat deep, yang insyaAllah saya akan ceritakan pada episod yang akan datang, insyaAllah. So, saya nak remind lagi sekali kepada anda, jangan lupa dapatkan buku ni dengan harga special hanya RM59 dan 30 orang yang pertama akan dapat lanyard premium travel anti-sesat. Okey, insyaAllah sehingga kita bertemu lagi. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.